Oke guys, kembali lagi bersama saya guys. Kali ini saya mau kongsi cerita lagi mengenai legenda Aki Kurudong. Oke, pada zaman dahulu diceritakan dalam lisan Momogun Rungus turun-temurun wujud seorang pahlawan Momogun Rungus yang cukup terkenal dengan kehandalan ilmu batin serta ilmu kebal bernama Kurudong. Beliau mempunyai 4 orang abang dan 2 orang kakak. Abang-abang Kurudong juga dikatakan memiliki ilmu kebal tetapi tidak standing dengan Kurudong. Keluarga Kurudong tinggal bersama-sama masyarakat Momogun yang lain dalam sebuah rumah panjang yang dikatakan Turu Mitumbuk Kanaru. Maksudnya dalam sebuah rumah panjang yang dibina bersambung sehingga 7 buah, yang mana sebuah rumah panjang dikatakan mempunyai 20 hingga 30 keluarga, beranggaran 200 ke 300 ke semuanya penduduk di situ. Rumah panjang ini juga diceritakan dipagar dengan beratus batang kayu yang besar dipanggil kayu kolizan. Kayu-kayu ini telah dipacak oleh Kurudong sendiri mengelilingi rumah panjang dan tidak ada sesiapa pun yang dapat mencabut atau merobohkannya. Dalam versi lain pula, ianya ditanam dengan bambu berduri di sekeliling rumah panjang untuk dijadikan perlindungan dari serangan musuh. Masyarakat Momogun Rungus ketika itu menjalankan aktiviti harian menanam padi bukit, ubi kayu, ubi keledek, mencari hasil hutan, dan ada yang menjadi nelayan samping sebagai sumber hidup mereka. Di kawasan berpagar, penghuni rumah panjang ini juga mengusahakan tanaman tumbuhan yang menghasilkan kapas, dipanggil ombulahung, yang dijadikan benang untuk kegunaan menghasilkan kain oleh sebilangan wanita di situ. Mengikut cerita juga, apabila malam, kawasan rumah panjang ini sentiasa terang karena kapas ombulahung ini akan memantulkan cahaya setelah terpancar cahaya bulan. Setelah meningkat dewasa, ibu bapa Kurudong ingin menjodohkannya dengan anak ketua rumah panjang, Wozoon, di situ yang digelar Inuvung. Ini telah dipersetujui oleh keluarga Wozoon. Ketua dengan syarat hantaran berupa bangku do tuntudun sebanyak inturu ko pinturu. Bangku do tuntudun maksudnya seekor burung seperti kenyalang yang mempunyai paru, didapati di hutan rimba, dan burung ini juga digelar oleh masyarakat Momogun Rungus Raja Burung yang berjumlah inturu kopinturu. 7 kali 7 sama dengan 49 ekor kesemuanya. Kegunaan bangku dot tuntudun ini adalah sebagai azimat pada orang yang menjalankan perbicaraan hukum, dan juga pada waktu itu sebagai kegunaan perubatan tradisional. Selepas pertunangan, di keesokan harinya Kurudong pun pergilah ke hutan rimba untuk mencari burung tersebut, dan dia memberitahu pada keluarganya yang dia akan berada di hutan rimba selama 7 hari barulah dia akan kembali. Namun Kurudong ketika itu bukan saja terkenal di kampungnya dan kampung-kampung yang terdekat, malah beliau begitu terkenal di kalangan pedagang-pedagang Brunei yang berdagang di kawasan Momogun Rungus ketika itu, dan sentiasa menjadi bahan cerita para pedagang Brunei, di mana sahaja mereka berdagang, cerita ini telah sampai ke telinga beberapa pahlawan Bakaka yang ketika itu mengamalkan pemburuan kepala pahlawan bangsa lain untuk dijadikan lambang kekuatan dan digunakan dalam ritual menambah kekuatan ilmu batin mereka. Kaum Bakaka ini pun segera mengumpul pahlawan mereka yang diceritakan Inturu Kopinturu atau 7 kali 7 yang berjumlah 49 orang yang terpilih, kesemuanya handal-handal, bertarung dan mempunyai ilmu kebal.
Kumpulan pahlawan Bakaka ini pun berlayar selama 7 hari 7 malam barulah sampai ke kosan tamu Tunon yang juga terkenal sebagai Bulugu Tunan, bermaksud pusat pertemuan Bate, para pedagang Brunei, Bajau, Cina, dan Momogun Rungus, di mana tempat ini terletak tidak berapa jauh dari perkampungan Kurudong. Sebelum menyerang perkampungan Kurudong, kumpulan pahlawan Bakaka ini meninjau terlebih dahulu rumah panjang yang didiami oleh Aki Kurudong untuk mengetahui berapa jumlah penghuni dan mengenal pasti Kurudong itu sendiri. Mereka merasakan tidak mampu menghadapi bilangan penghuni rumah panjang itu. Kumpulan pahlawan Bakaka telah mengambil satu strategik bagi mengurangkan dahulu penghuninya. Mengikut cerita, pahlawan Bakaka menunggu sesiapa saja yang keluar dari pagar rumah panjang itu akan mereka bunuh. Dan ada juga cerita Bakaka ini telah mengumpan ayam-ayam milik penghuni rumah panjang itu dengan makan di bahagian tepi pagar supaya ayam-ayam ini akan datang ke tepi pagar, dan apabila pemiliknya datang ke tepi pagar, peluang ini akan diambil oleh Bakaka untuk membunuh mereka dengan sumpit beracun. Ada juga versi yang mengatakan Bakaka ini telah menabur manik di kawasan bambu berduri dan penghuni rumah panjang telah menebang bambu-bambu berduri ini beramai-ramai untuk mengutip manik tersebut. Pahlawan-pahlawan Bakaka ini dengan secara pantas mengepung dan membunuh mereka. Setelah ramai yang terbunuh, pahlawan-pahlawan Bakaka ini pun menyerbu masuk ke rumah panjang dan membunuh semua penghuninya. Setiap pintu rumah mereka akan serbu masuk dan membunuh sesiapa saja di dalamnya. Ketika serbuan, ketua pahlawan Bakaka menyadari terdapat 4 orang pahlawan Momogun Rungus yang sukar mereka tewaskan, yaitu abang-abang Aki Kurudong. Yang paling handal adalah abang sulung Aki Kurudong, dan mereka menyangka itulah Aki Kurudong. Walaupun Aki Kurudong tidak ada di rumah panjang ketika itu, pahlawan Bakaka masih tetap diberi tantangan hebat oleh abang-abang Aki Kurudong. Seorang demi seorang abang Aki Kurudong gugur, sehinggalah di kemuncak pertumpahan darah itu yang tinggal hanyalah abang sulung Kurudong dan ketua pahlawan Bakaka bersama 2 lagi pengikutnya dalam pertarungan terakhir 3 lawan 1. Kekuatan abang sulung Kurudong tidak dapat menandingi gabungan 3 pahlawan Bakaka. Beliau telah tewas dan kepalanya telah ditetak dan dibawa balik oleh ketua Bakaka ke kampung halamannya dengan penuh bangga memiliki kepala seorang pahlawan Rungus yang cukup terkenal, yaitu Kurudong. Setelah kembali, Kurudong amat terkejut melihat semua orang di kampung terbunuh dan hairan macam mana pembunuhan itu boleh memasuki kawasan rumah panjang, sedangkan pagar rumah panjang yang mereka buat bukan senang untuk dimasuki. Setelah melihat mayat kedua ibu bapanya dan abang-abangnya, Kurudong amat menyesal karena terlalu lama meninggalkan kampungnya. Dia bersumpah akan mencari dan membunuh semua yang terlibat menyerang kampungnya. Versi pertama pembalasan Kurudong, beliau telah menyerang 7 buah kampung atau 7 buah rumah panjang dan membunuh semua kaum lelaki yang menentangnya di rumah panjang ke-7. Kurudong telah melihat satu upacara keramaian, berunsai, ritual meraihkan kejayaan memenggal kepala pahlawan kaum lain. Dalam pikiran Kurudong, kumpulan dari kampung itulah yang membawa kepala abangnya. Kurudong dengan perasaan marah dan dendam yang belum terbalas telah menyerbu kumpulan pahlawan Bakaka itu, mencabar dan membunuh setiap pencabarnya yang tampil di hadapannya. Di rumah panjang ke-7 ini, Kurudong juga mendapat tentangan sengit dari 3 orang pahlawan di situ, handal bertarung dan memiliki ilmu kebal. Namun kehandalan mereka tidak mampu menandingi ilmu Ansamung Kurudong yang kehausan darah manusia. Mereka bertiga telah dibunuh oleh Kurudong dengan cara mencabut kepala mereka dari tubuh badan, dan Ansamung Kurudong telah meminum darah ketiga-tiga pahlawan Bakaka ini.
Setelah selesai misi pembalasan, Kurudong telah berlayar kembali ke kampung halamannya selama 7 hari 7 malam. Sekembalinya di kampung, beliau telah berkawin dengan Inuvung, pilihan ibu bapanya yang terselamat dari serangan Bekaka karena telah disembunyikan oleh abang-abang Kurudong di dalam guni. Kurudong menghabiskan hayatnya di kampung itu dan dikebumikan di kampung tersebut. Ada cerita mengatakan tanah perkuburannya ditanda dengan batu di kampung Marimbau. Versi kedua pembalasan Kurudong, beliau telah mencari pembunuh keluarga dan penghuni kampungnya sehingga ke Brunei. Di Brunei, Kurudong telah dibantu oleh Tumpu Brunei. Tumpu Brunei adalah merupakan seorang pembesar Kesultanan Brunei yang bertugas sebagai pedagang. Tumpu ini telah memberi nasihat kepada Kurudong supaya tidak menyerang kampung Bekaka seorang diri karena di perkampungan Bekaka itu terdapat puluhan pahlawan yang handal dan kebal. Tumpu Brunei memberi cadangan supaya menjemput semua lelaki dari kampung kaum Bekaka itu datang dalam satu majlis, makan-makan dan meletakkan racun pada minuman dan makan mereka. Pada mulanya, Kurudong tidak bersetuju karena dia tahu kehandalan dan kemampuannya tiada siapa yang dapat mengalahkannya. Tumpu Brunei tetap memujuk Kurudong dan telah berjanji akan mengawinkan anaknya dengan Kurudong dan memberi rumah serta memberikan jawatan dalam kerajaannya. Kurudong pada mulanya tidak menerima, tetapi setelah didesak berulang kali barulah dia setuju seperti yang dirancang oleh Tumpu Brunei. Datanglah pahlawan-pahlawan kaum Bekaka ini di rumah Tumpu Brunei. Mereka telah dihidangkan pelbagai makanan dan minuman yang mengandungi racun. Dalam keadaan pahlawan-pahlawan Bekaka ini terhuyung-hayang, Kurudong telah mula menyerang mereka dan membunuh semua pahlawan Bekaka ini. Dalam versi ini, Kurudong dikatakan telah menetap di Brunei selama beberapa tahun dan kembali semula ke kampung asalnya untuk bertemu dengan Inuvung. Namun Inuvung tidak dapat ditemui karena telah berpindah ke kawasan Teluk Merudu. Ada juga cerita mengatakan mereka dapat bertemu selepas itu Kurudong kembali semula ke Brunei menjadi panglima di Brunei. Sejak dari itu Kurudong tidak dapat dikesan lagi sampai ke hari ini. So demikianlah cerita kisah legenda Ki Kurudong. Saya juga ada mendengar cerita tapi tidak tahu kesahihannya bahwa Ki Kurudong ini telah berkawin dengan putri Brunei, yaitu anak Sultan Brunei. Tapi itu tidak pastilah kesahihan dia. So, terima kasih.